UMNO bersetuju meneruskan persefahaman politik dengan parti PAS. Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslam berkata keputusan itu dibuat berdasarkan ketetapan Perhimpunan Agung UMNO 2020 iaitu memperkukuhkan Muafakat Nasional MN dalam menghadapi pilihan raya negeri PRM Melaka. Asas persefahaman dengan PAS berpandukan kepada prinsip bahawa PAS menggunakan lambang partinya sendiri selaras dengan semangat dan ketetapan jawatankuasa induk Muafakat Nasional dalam mesyuarat pada 19 Oktober 2020 dan 18 November 2020. Ini adalah untuk mengelakkan pertembungan sesama sendiri dan pada masa yang sama mengekalkan penggunaan lambang parti masing-masing dalam pilihan raya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang dipengerusikan oleh Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi di Menara Datuk on World Trade Center malam tadi. Dalam pada itu katanya setakat ini UMNO belum memuktamadkan senarai calon dan kerusi yang akan ditandingi dalam PRN akan datang. Muktamad belum lagi tentang calon. Calon-calon belum dimuktamadkan. Agian kerusi pun belum. Sebenarnya PAS sedang menunggu kenyataan ini dan parti-parti lain juga menunggu keputusan mesyuarat pada malam ini.